Tuan-tuan kalau tengok dia pakai cermin mata hitam tu baru operate mata. Jangan kata Datuk Syahidan pun siapa pakai cermin mata malam-malam ni. Cermin mata gelap. Sila harau. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar orang Kedah? Apa khabar orang muda? Confirm menang insyaAllah. Pasangan saudara-saudari pengacara majlis yang berhormat Paran Terap dan juga yang berhormat Al-Ustaz, yang amat berhormat Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno Panglima Pang. Di mana-mana sekarang ni tuan-tuan, orang akan sebut nama Sanusi. Mereka sebut Sanusi, kita sebut Sanusi. Itu sebab kita buat Kementerian Hak Ehwal Sanusi, senang cerita. Ini satu kerja yang mengarut, yang luar biasa sedang berlaku dalam negara sekarang ni, serang kepada seorang individu. Yang amat berhormat, dapat Datuk bawah ni. Yang Muhammad berhormat Tuan Haji Muhammad Syukri Ramli, Menteri Besar Negeri Perlis. Kepimpinan yang hebat di hadapan Ketua Pemuda, Pesuruhjaya PAS, Naik Presiden PAS, gerakan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, 5 minit. Saya ni ahli parlimen, dilatih untuk cakap 5 minit. Sebab saya tak boleh melanggari masa pukul 12. Sebab yang amat berhormat Datuk Seri Sanusi pesan, kita akan ikut undang-undang. Abang polis, pukul 12 kita berhenti lah. Malam ni terlajak sikit lah sebab penamaan calon ramai. Boleh? Tuan-tuan, satu poin saja. Ya? Jadi mereka suruh saya bercakap lah kan. Ni pakai sepit mata hitam nak abangkan rakyat Malaysia no. Baru bedah mata. Pakailah sepit mata hitam. Kalau tidak, kalau kat bawah tak pakai. Sebab spotlight ni tangkap mata. Pakai sah lah. Tapi okey juga kan. Tuan-tuan, satu poin saja. Bahawa kerajaan ini tidak ada hala tuju. Betul tak? Tadi Maybank, kemarin Maybank yang berhormat Bacuk telah ceritakan, Maybank kata tidak ada hala tuju. Tuan-tuan ni bank cakap, mereka kata palsu. Keluar kenyataan. Ini bank cakap, bank pun pening kepala. Kita semua pekat pening kepala. Saya baru telefon kawan-kawan saya di Cokit. Dia tanya macam mana harga barang. Naik Datuk, naik. Saya selalu beli buah petai satu bandar tu. Dia jual RM80. Hari ni berapa? Hari ni RM110. Barang-barang semua naik. Dia kata orang masih beli. Orang terpaksa Datuk nak makan. Berhutang pun tak apa kerana nak makan. Tuan-tuan, barang naik. Ini kenyataan. Lepas tu mari berucap tuan-tuan. Semua menteri mari berucap. Ha. Yang naik hanya satu saja. Apa dia? Mak Sabu naik lembu. Tuan-tuan, duit jatuh, Mak Sabu naik, okey. Barang naik. Tuan-tuan, mari tajuk ni balik. Apabila kerajaan tidak ada hala tuju, mai cerita hentam orang. Ini kali pertama dalam sejarah. Saya lebih lama di puak-puak ni, no? Yang terlama di dewan ni, jadi ahli parlimen, jadi menteri besar, jadi menteri. Lama dah. Tapi saya tak pernah jumpa satu pilihan raya ada dua pembangkang.
Satu, kami semua pembangkang. 74 orang di parlimen. Yang kedua, kerajaan juga pembangkang. Dia berucap macam pembangkang. Pegang mic, bergerak sana, bergerak sini. Semalam umum nama di Selangor, dia kata apa? Hoi, hoi, ya hoi. Dia tersalah sebut. Tuan-tuan, akhir sekali. Cukup. Dalam kita pergi ke Datuk Seri Sanusi, saya mari kami pakat-pakat di kalangan kepimpinan. Kita akan mari sokong Sanusi dengan hebat dan dahsyat. Tuan-tuan, insyaAllah 36-0 Sanusi. Saya dengan Syukri bawa anggota tentera daripada polis, amai. Kenapa nak cari? Kenapa nak kena rabu dengan amai? Mai. Jadi, tuan-tuan, hala tuju tidak ada. Barang naik, tolonglah mai cerita kat kami macam mana nak turun. Tuan-tuan jadi Perdana Menteri, jadi Timbalan Perdana Menteri, bukan maki orang. Mari cakap elok. Rakyat Malaysia, kita akan berturunkan harga barang. Cakap elok pelan-pelan. Tu nak tengok cara-cara nak cakap. Perdana Menteri tak payah tempik. Dahlah tempik, dua kerja. Maki panglima perang kita. Hang lagi maki dia lagi kesakan dia balik-balik. Tahniah Sanusi. Kalau hang tak balas, kami akan balas. Bagi dia balas dulu. Kami sedang tunggu. Dengan hebat dan dahsyat. Tidak ada masalah. Saya tahu banyak kawan-kawan saya kena ugut. Ini rasuah. Ini sakau. Ugut. Tuan-tuan, dia lupa orang ni kalau nak ugut pun buat pergi mahkamah. Nak bicara lagi 4-5 tahun. Tapi yang duduk sebelah Perdana Menteri itu sudah pergi mahkamah. Awak tak sebut. Kami tak takut dengan manusia. Kami takut dengan Allah Ta'ala. Kita pejuang. Tuan-tuan, kita pejuang. Kita buat kerja kerana Allah. Jangan cari pasal dengan kami. Kami tetap berjuang, tuan-tuan, dengan kalimah Allah untuk mempertahankan negara ini. Jangan buat apa-apa kat kami. Kalau anak jantan, mari berperang cara anak jantan. Berpidato, ceramah, jawablah. Ini apa ni? Sanusi kata kerja gaji 70,000 naik direct dalam pejabat. Saya tak ingat dia ni cakap lembut-lembut. Tak, cengih nak mampus. Kerajaan sekarang, tuan-tuan, kerajaan sombong, angkuh. Di antara ucapan yang paling angkuh ialah apa? Aku akan terajang masuk penjara. Aku akan tangkap. Ini ucapan mereka, tuan-tuan, sebelum bilaya. Rafizi, Mat Sabu, Ngakomen, semua hentam Zahid. Kita akan masuk dalam penjara. Masuk parti hempahan, tak cakap apa langsung. Tuan-tuan, inilah parti double standard yang tak boleh dipercayai. Cukup dah kata tu. Kau orang Kedah nak? Orang Kedah, kau nak habak kat hampa nak? Seluruh rakyat Malaysia duk tengok hampa lah. Kalau hampa buat apa-apa silap, bukan untuk Kedah. Seluruh Malaysia parti orang Kedah. Orang Kedah sekarang ni mengundi, bukan saja mengundi untuk Kedah, tapi untuk negara. Dan untuk kami semua. Dan juga untuk bulan 8, bye-bye.